Academy and Studio. Main gitar ke, nak main ukulele ke, nak nyanyi macam Nana ke kan? Main drum, kecuk-kecak. Tak payah nak cakap lama-lama kan intro kita ni. Hari ni Nana nak buat unboxing video untuk mainan Scruffalopes. Okay, kalau korang nak tahu apa benda Scruffalopes tu, jom kita tengok. Okay, jadi sebelum kita nak buka kotak misteri ni, korang kenalah sediakan yang first, tuala. Okay, tuala. Lepas tu, semangkuk air. Okay, semangkuk air. Last kali, korang kena ada hair dryer. Belum pasang, geng. Ha, tolong pasang kan? Kita ada PA di sini. Tolong pasang kan, eh? Okay. Panas! Panas! Tak apa, tak apa. Okay, untuk kotak misteri yang pertama ni, kita ada Scruffalopes version Tutti Frutti Fur punya. Okay, yang ni. Jadi dia ada tiga mystery animal dekat dalam ni. Sama ada Nana akan dapat dog, cat, cat pula, cat ataupun llama. Ha, mari kita tengok. Okay, kita buka dulu. Saya pun tidak tahu. Okey, ni itulah misteri dia. Itulah misteri dia. Okey. Lepas tu kita ada, oh, macam penyepit rambut dia saya rasa. Okey. Ah, okey. So nanti kalau dah ada tu, kita ni penyepit rambut guys. Okey. So kita ada, oh, dia punya ni, dia punya rantai. Ha, so kita boleh letak nama dia lah dekat dia punya leher nanti. Okay, lepas tu last kali kita ada sikat rambut, y'all. Dia pun ada sikat rambut, y'all. Sebab dia berbulu. Berbulu. Okay, macam mana kita nak revealkan haiwan apa yang kita dapat? First kali, okay. Kita ada tiga step. Tiga step ni kita kena buat baik-baik. Lalu kita belai dia sebab dekat sini dia dah tulis handle with love and care. Jadi, jom kita start step yang pertama. Kita nak dry, okay? Kita nak dry dia. Okay, kita lap-lap sikit. Lap-lap sikit, lap-lap sikit. Haha. Okay, mari kita menggunakan ini. Okay, Nana rasa Nana dah tahu dah apa dia ni. Lepas Nana dah buat dry tadi, step yang kedua. Jadi jom kita groomkan dia. Step yang ketiga kita groom. Ta-da! Okay, kita dah buat step yang ketiga, kita dah groom. Jom kita hias dia. Ada ni, kita letak dekat telinga lah. Haa, domi.
Okey, kita pakai dia punya rantai dulu. Ha, gitu. Comel. Okey, nanti kita boleh letak nama dia kat sini. Ah, boleh lah ni. Okey, jap kita groom dia balik sebab dia dah tuan dah keluar. Comel tak macam tuan dia? Comel tak? Nara rasa Nara boleh dah reveal ni haiwan apa? Okey, dengar betul-betul lah. Nara rasa ini ialah dog. Ah, comel kan? Sebab kita dah letak dia punya rantai ni. Kita letak ni. Ha, comel. Okey, disebabkan Nara handle with love and care, Nara dapat adoption certificate from Scruff Alas. Jadi dengan rasminya Nana jadi tuan kepada dog ni, okey? Okey, Nana rasa Nana nak letak nama dia Brown Sugar Pearl with Milk Tea. Ha, panjang tak? Okey, Brown Sugar Pearl with Milk Tea. Pearl Tea. Ha, tak tahu dah, terlupa dah apa tadi aku cakap. Okey, tak apa. Saya akan jaga awak dengan baik, okey. Jangan risau. Alright guys, that's all. Thank you for watching. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like, and jangan lupa untuk komen video apa yang korang nak Nana buat akan datang, okay? And see you again. Bye. Dekat sini ada lagi 4 Scruff Alas tapi lain-lain. Yang ni Candy Floss Fur. Yang ni Snow Pearls Limited Edition. Yang ni sama dengan yang depan tadi, Candy Floss Fur. And last kali kita ada Scruff Alas Family. Okay, jadi yang lain ni semua Nana akan reveal sendiri. And korang dekat rumah tu, takkan nak tengok je. Jangan lupa dapatkan kotak misteri ni sekarang.